untuk tutorial kali ni memang nak show off batu-batu ni. Apa guna tudung ada batu tapi tak tunjuk batu? Assalamualaikum. Nah, satu lagi tutorial menggunakan plain shawl, tapi kali ni plain shawl dia kat belah kiri ni dia ada batu-batu. So untuk tutorial kali ni memang nak show off batu-batu ni. Apa guna tudung ada batu tapi tak tunjuk batu? So untuk first step, kita pakai letakkan atas kepala, belah kanan panjang, belah kiri pendek. So kita broochkan di tengah. Make sure kemas. Bergantunglah nak nampak inner ke, tak nampak inner ke, as usual. Kemudian yang belah kanan yang panjang ni kita masuk belakang. Tapi kita jangan biar macam tu sebab panjang sangat kan. So kita ambil tudung tadi, kita bawakan dia ke atas sanggul macam ni. See? So belakang tu jatuh cantik, so flowy. So kita jarumkan. Kemudian yang ada batu-batu ni kita bawa naik atas kepala. Sas. Macam ni. Dan kita jarumkan. Ya. Cantik kan? Dah siap. Okay, mari tunjuk side. So ni jadi sebelah kiri. Bila kita bawa naik atas tu kan, flowy tu cantik je. Dan ini sebelah kanan kita nampak batu-batu. Selamat cuba.